Okay guys, kita ada seketul MP5 player. Bukan MP3 player guys eh, MP5 player. Dia punya perbezaan dia ialah dia boleh main video dekat sini guys. Okay, main video. Dia ada fungsi dia, ada Bluetooth, USB. So korang boleh download apa-apa video. Limit dia sampai 1080. Bermakna gambar cantik lah kalau 1080 punya. Dia ada AUX kat sini. Okay, lepas tu FM Malaysia punya lah. So MP3 ada, ikut daripada USB lah. Boleh MP3 masuk video dekat sini. So kita boleh tengok dekat sini. Special dia ada remote. Remote dia yang paling best, dia boleh letak dekat steering guys. Okay, letak dekat steering, kau boleh control kat sini je. Okay, punya size ni 3.6 inci digital TFT. Lepas tu dia boleh sambung dekat monitor lah. Sambung monitor, lepas tu dekat belakang ni dia ada soket. Lepas tu dia boleh masuk dekat amplifier. Okay, kalau dah pakai monitor mungkin dia akan pakai ni lah. Dia ada bagi satu remote. Ini saya pun kurang pasti, tapi dia ada tulis kat sini untuk TFT LCD. Okay, monitor mobile. So kalau nak tengok mungkin dekat sini lah, beli satu monitor. Yang ni saya kurang pasti. Okay, so dia punya specification semua dekat sini. Okay, untuk Bluetooth dia guys, dia punya nama GBT Car Kit. Okay, GBT Car Kit, bukan LGBT. Okay, GBT Car Kit. Dapat eh? Alright, function dia, dia ada AUX. AUX kat sini lah. Okay, so Bluetooth. Okay, kita sekarang dah pairing dengan Bluetooth. Kita on satu lagu. Okay, cari satu lagu daripada Bluetooth lah. Okay. So guys, dia punya setting equalizer dia dekat sini eh. Dia boleh adjust bass. Okay, treble. Balance kiri kanan. Fader. Adjust equalizer dia, dia ada classic, rock, pop. Okay, dia ada adjust brightness lagi, kecerahan dia. Okay, so contrast macam TV lah. Okay, adjust bass table yang tadi. Okay, ini adjust slot. Dia akan kuat sikit loudness. Okay, dia slow. Bluetooth volume. Okay, okay guys. So kalau kita nak tengok video, okay, ini okay, nampak dia ada keluar dekat sikit eh. Movie, FM, setting, AUX, ada calendar lah guys. Explorer ni tak pasti untuk apa. Ini untuk foto, nak simpan gambar moi ke apa ke, suka hati korang lah. Okay, ni untuk video. Untuk video kita akan tekan play kat bawah ni. Okay, okay, kita boleh pilih. Oh, ada banyak pula ni lagu ni. Okay, kita pilih je lah satu. Okay guys, video yang saya download ni semua 1080 eh, yang ada 2K punya. Jadi gambar dia agak cantik lah, gambar dia. Kalau korang download 780 megapixel punya, dia agak ada kurang sikit lah. Okay, dia support video format 1080. Okay,
dia punya support. Dia punya MP3 support, MP3 WMA, WFM, WAV flag. Ni sound memang cantik lah. OGG. Okay. Dia punya warna akan sentiasa tukar lah. So kalau korang nak next song, korang tekan sini. Okay. Pergi ke music. Oh. Okay. So ni untuk MP3 lah. Okay, ni video tadi. Ni MP3. Kalau nak dengar dia punya ni apa ni, lagu yang ada dekat dalam ni, so tekan nombor 6. Okay guys, play nombor 5. Right. Let me see what spring is like home. Okay. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul. Nak pakai remote pun boleh. Like California gold. Ini dia punya remote. So korang letak dekat steering, senang lah, tak kacau eh. Okay, boleh control daripada sini je. Belakang ada bateri eh. Korang beli baru lah, bateri kecil. Yang berminat beli Roger guys. Okay, Japan punya barang eh. Ambil kat Japan, barang baru ni. Okay, bukan second hand, barang baru. Okay guys, berminat beli Roger.